Hi guys, welcome back ke YouTube channel Teknik BM. So hari ini aku nak share kat korang 5 promotion yang best-best yang gila-gila berkenaan gadget Sempena 969 Lazada tak lama lagi. So kenapa Lazada bukan Shopee? Sebab kalau research aku sikit, aku perasan Lazada punya promotion lagi best compare dengan Shopee. Sebab tu aku pilih Lazada lah, lagi padu lah promotion dia. So aku dah listkan promotion-promotion dia dalam laptop aku ni. So jom kita tengok apa yang best, apa promotion gila-gila yang ada pada Lazada 969. Jom. Okay, so promosi gila yang pertama ialah daripada OPPO. OPPO Reno 2 8GB RAM dan 256GB storage. So dulu harga dia RM2299, sekarang potong jimat RM900 jadi RM1399. So dengan RM1400 kau dapat sebuah mid-range premium yang sangat cantik. Screen dia memang lawa, screen AMOLED, full view, tak ada notch. Dia ganti dengan pop-up jenis shark fin tu, rare sikit shark fin. Dia gunakan performance yang padu Snapdragon 730G. Dia punya screen ketahanan jenis Gorilla Glass 6. Kemudian overall design dia memang premium lah, memang best, dan juga bateri besar serta ada fast charging. Memang deal lah, memang kalau kau suka OPPO, suka phone yang cantik, boleh angkut OPPO Reno 2. Dan kalau bajet kau tak banyak sangat, kau boleh tengok OPPO A91 8GB RAM dan 128GB storage. Harga dia dulu RM999, promosi potong jadi RM799 jimat sebanyak RM200. RM799 tu padu juga, aku dapat smartphone AMOLED, kau dapat smartphone yang ringan dan nipis, dan juga ada 8GB RAM dengan fast charging sekali. Dan juga dia punya wireless earbuds OPPO Enco W31, aku tengok ada penjimatan separuh harga RM259 jadi RM129 sahaja. So tu mengenai dengan OPPO punya promotion, OPPO Reno 2 tu jimat RM900 padu, boleh beli. Ok, next promosi gila yang kedua ialah daripada brand Realme. So Realme kali ni aku tengok promotion dia taklah banyak sangat, kecuali sebuah smartphone dia yang padu, iaitu Realme 6 4GB RAM dan 128GB storage. Dulu harga dia RM999, sekarang potong banyak gila jadi RM699. Kalau dulu RM999 pun laku keras, memang orang kata antara smartphone yang terbaik bawah RM1000. Sekarang dengan harga RM699 memang terbaik lah, kau angkat memang takkan menyesal. Specs dia padu, smartphone yang termurah di Malaysia yang ada screen 90Hz refresh rate, performance yang padu, bateri besar, fast charging lagi. Overall kamera pun 64MP kamera. So sebuah peranti yang sangat berbaloi untuk dibeli bawah RM1000. Ok, so promosi gila yang ketiga ialah daripada brand Samsung, iaitu smartphone mid-range Galaxy M21 4GB RAM dan 64GB storage. So harga dia dulu RM899, potong jadi RM649, penjimatan sebanyak RM250. So dengan RM649 tu kau dapat sebuah peranti yang bateri besar gila 6000mAh, serta screen yang memang screen dia cun gila lah. Nak tengok movie ke nak layan cerita memang best. Super AMOLED 6.4 inci, memang sedap, dan juga bateri besar. Boleh tengok Netflix, boleh binge watch lah, binge watch movie series ke apa. Dan juga kalau kau nakkan RAM yang lagi besar dan juga kamera yang lagi cantik daripada Galaxy M21, kau boleh tengok abang dia M31 6GB RAM dan 128GB storage. Harga dia RM1099, potong jadi RM888 sahaja. So sangat-sangat berbaloi, kau dapat RAM 6GB dan juga kamera 64MP. Yang lain tu semua sama. Dia punya Super AMOLED dah ada lagi, dan juga bateri 6000mAh pun ada lagi, serta software One UI yang sangat best. So kalau kau mencari smartphone mid-range jenama Samsung, memang aku sangat-sangat recommend ambil M31 ataupun M21. Sangat-sangat berbaloi. Okay, promosi gila yang seterusnya ialah daripada brand Xiaomi. Dia ada banyak promotion daripada entry level smartphone sampai ke flagship. Banyak sangat promotion, tapi dia tak ada promosi yang gila. Yang paling best pun ialah Redmi Note 9 Pro 6GB RAM 128GB storage, dan harga dia dulu RM999, potong jadi RM849, jimat RM100.5. So RM849 tu kau dapat sebuah smartphone mid-range yang agak komplit juga, bawah RM1000. Kau dapat bateri besar 5000mAh, bateri dengan fast charging 33W. Kau dapat kamera 64MP, kau dapat Snapdragon 720G, performance yang padu juga, dan juga Full HD Plus punya display 6.67 inci. Dan lagi satu, dah ada promotion untuk telefon flagship dia, iaitu Xiaomi Mi 10 8GB RAM dan 128GB storage. Kalau dulu lama orang komplain kata Xiaomi Mi 10 ni mahal sangat, RM1000 lebih mahal sangat telefon flagship, sebab dulu harga RM1000 lebih je. Sekarang dah potong, RM2299 potong jadi RM1999 sahaja. So jimat lebih kurang RM300, sekarang harga dia RM1000 lebih. RM1999 itu kan, kau dapat Snapdragon 865, stereo speaker, kamera cun gila, fast charging laju, bateri besar. Overall telefon flagship Xiaomi yang best lah. Ok, promosi gila yang tak akhirlah daripada brand Huawei. So kali ni Huawei memang banyak gila bagi diskaun gila-gila, memang best-best punya. Yang paling best sekali adalah Huawei Mate 30 Pro 8GB RAM dan 256GB storage. So harga dia dulu RM3599, potong jadi RM1999, penjimatan sebanyak RM1600.
Kalau dulu Huawei Mate 30 Pro ni orang comparekan dengan iPhone 11 Pro dan juga Samsung S20 Ultra, yang gila-gila punya smartphone. So memang sangat-sangat berbaloi, specs dia memang padulah. Ada IP68 water resistant, ada kamera yang co-engineered with Leica. So memang cantik gila kamera dia, display pun ada waterfall punya display, slow motion yang sangat-sangat slow, dan overall specs dia memang wow gila lah untuk harga RM1,999. Dan juga kalau kau mencari tablet, Huawei pun ada promosi MatePad Pro bundle sekali dengan keyboard dengan M Pencil. Dulu harga RM2,898 potong jadi RM2,399, lebih kurang penjimatan RM500 macam tu lah. Dan juga dari promosi untuk laptop dia, MacBook D15 jadi RM1,999 sahaja, dan juga MacBook 13 R5 jadi RM2,999, jimat RM500. So kalau kau nak beli laptop ke, nak beli tablet ke, dan juga nak beli Huawei Mate 30 Pro yang murah RM1,999, kau dapat telefon lawan-lawan dengan iPhone 11 Pro, kau bolehlah usah Huawei punya deals. Memang terbaik lah, aku excited lah, rasa macam nak beli lah. Tapi itu itulah. Okay, so itu saja 5 promosi gila yang ada pada Lazada 99 yang akan datang tak lama lagi ni. So memang promosi the best-best lah. Huawei Mate 30 Pro padu, Samsung M21 padu, Redmi 6 padu, macam-macam benda yang best-best lah. Masa yang terbaik untuk korang beli smartphone dan juga gadget-gadget yang lain. Okay, so dan juga aku nak ingatkan, kebanyakan deals this ni dia start mula pada 12:30 malam sampai 2 pagi sahaja. So itu sahaja video untuk kali ini. Jangan lupa tekan like dan subscribe channel TechNBM untuk banyak lagi konten-konten berkenaan deals-deals, promotion dan juga unboxing smartphone yang best-best. Dan kita berjumpa lagi pada video yang akan datang. Okay, bye-bye. Okay, aku nak beli dia apa? Nak beli Huawei Mate 30 Pro, sedap weh.